Va, en sini, Ben. Di atas, atas dia tak ada impost tau. Ada orang atas, ada orang atas. Dia sampai sipor, sipor. Dia bodoh, tak apa. Oh, bakery. Mana kamera dia? Bakery kat atas, eh. Atas dia tak ada impost tau. Thank you, Eko. Atas dia orang, atas dia belakang. Dah 2 injek, 2 injek dalam. Yano ada Valkyrie. Dekat belah ni. Ikut injek tau. Oh ya? Yeah. Ha, aku tembak dia tadi. On connaît la sécurisation du convoi. Vacuer les calames si dans la giga. Ini akan dah kena gong aku. Mati. Set T-back. Dia masuk, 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 dia Bandit dekat belakang bot tu, belakang ni lagi, bilik belakang bot. Jap sekali. Jap. Ha! Sécuriser le conteneur radioactif. Ah, terus jaga pintu, sekali. Pintu. Neutraliser la menace. Dernier op fort. Op fort éliminé. Mission accomplie pour I'm wet. Oui. Tengok. Aku macam bijak. Allah, tinggal aku seorang. Atas. Adalah atas. Ada dua orang tu atas. Mana aku spotter ni? Ah, ada van. Dernier agent op fort. Dia dekat belakang. Letak kamera kau nanti aku tengok. Ok, wallbang. Jajah. Ok, still situ. Ok. Headshot. Pukul berapa dah tu? Pukul 12 lah, sial. Habis. Jangan lari kat tangga. Bodoh macam tu. Jangan pecahkan eh. Baru habis download ke? Ui. Ada dan seorang lagi. Ada seorang lagi. Dia duduk diam je. Oh, dia rasa sini. Belah tepi ni. Ni. Duduk diam pahal. Mana dia? Sekejap.
Wih, dalam kit room. Bapak laju sial mak di jabadak. Doktor kit room. Ada pas, pas. Mana dia? Dia tak, dia pang tangan ni dekat aku, dekat. Jangan, jangan, jangan. Kau relax. Haram tu, macam tu je pecah dah. One tap mofo. One tap bitch. Weh, kau tembak siapa tadi sih? Aku tembak Frost. Dia keluar apa? Shit, tapi aku tembak pas tu. Pas ada lagi isu. Dah tembak aku putih tu. Wish. Kau settle lah semua shit. Ada seorang gitu yang berdiri tegak tu. Yang berdiri tegak. Nak semua. Eh, tiga esok ada belakang. Sini, sini, sini. Dia bunuh dulu, tak sempat dia pijak aku mitrat. Wish, palu kena ni tu. Tsunami. Siapa kena? Palu, palu. Palu tu mana? Donggala, Indonesia. Teruk tak? Teruk tak? Apa, mute dah aku dah? Tak. Oh, okay, tak mute, tak mute. Wih, siapa tembak aku? Is that you, Noob? Kau tembak aku, Chen? Chen, kalau aku tembak kau? Chen, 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 kalau aku tembak kau? Haa, sini. Wih, blip, blip, blip! Tepi, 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 Chen, tepi, Chen. Ayo, Chen. Bodoh, Chen. Kau bodoh dah, Chen. Aku tak nampak dia gila. Asyik putih-putih aku. Ada orang, ada orang kat sini. Kat sini, kat sini. Kat sini. Woi! Bodoh. Kita tak ada breacher. Kita tak ada breacher, tapi kita ada. Ha, kita ada breacher. Hati-hati sikit. The chosen one ada. Road to Battlefield 5. Harap. Hai, terus left. Relax lah, brother. Pacau kau, brother. Lebaikan. Patat. Conteneur radioactif localisé. C'est bon. Eh, bodoh tengah langgar aku. Oi. Hang bodoh sial. Oi, apa hal tu? Asap jatuh. Oh, Poji pun tengah online. Poji main apa? FIFA. Bir betul. Ya Allah. Dalam tandas. Jajak kau kat mana ni? Allah aku kat situ. Aduh. Aku pick punya pick punya pick jatuh. Aku dengar agak ada orang. Ah. Kat sini, kat sini. Tak nampak. Eh, nak kena dia ni. Mana, mana Acaca tadi? Pecah ke dia? Ha, ni lah. Pecah ke? Kan dah cakap. Ah, masuk! Ikan nala! Uputa satin jenisnya lah! Amma! Ah. Pahal gila. Ya. Amma.
Kau GB. Ah, tension aku. Firku. Babi lah kena tembak bodoh anjing. Kancian. Ada orang ah, taruh baik balik. Jauh dia sikit eh. Ah. Kau dia ambil. Dia termai, dia termai, dia termai. Bakar dia, patutnya kau bakar dia si. Victoire des alliés, ennemi éliminé. Tak nak bakar, tak ada bakar. Hello. Double juga. Tak. Ada yokai eh, yokai. Oi, dia ah kuning. Kena view lah Syarung. Tu dia. Ya. Gila ke plan aku tak nak ting bodoh. Allez. Op 4 neutralisé. Mission réussi. Ban ban. Apa? Cuka kena. Kata suruh kongsikan. Kita kongsilah benda baik tak leh. Jangan ni, jangan. Dah ada bakri ya. Dekat atas lah. Si yang kau bangsat saya dekat sana. Kat atas lah. Wow. Puket. Dah tembak puket. Dah down. Wow. Ada puket meh. Aku perasan puket. Kau tembak dia tadi. Protéger le conteneur radioactif. Masuk. Dalam tu meh, dalam tu. Nici bai lu. Ramai. Kat sini. Activité ennemie repérée. Wow! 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 Ada tinggus kerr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 r
Wasted dia semua. Ada orang ping eh. Babi nampak kaki aku. Glass kat atas. Atau bumbung. Pakai glass sel dia. Seorang lagi kat depan kau tadi eh. Kalau kau nampak dia kat bangunan sebelah. Bukan sana. Kanan sikit, kanan sikit, kanan sikit. Ya sana. Kat Edina tu. Masuk bawang kau. T-back bosku. Dernier agent Ibek. Ibek. Bunuh balik kan. Dia di atas meh. Soalnya kat sana, soalnya kat sana. DJ Legion. Dia bunuh member dia sah. Kejam sah. Soang kat sana, kat sana. Ya, Legion lagi. Dia masuk objektif. Siapa? Legion. Kau baling apa kan, Nat? Kau baling apa kan, Nat? Ah, cibat tak kena. Kasa dekat toilet, dia dekat kitchen. Nice, mate, one tap. So, kau tak ada impact eh? Tak ada, tak ada. Aku ni, tak ada, tak ada. Kan Legion, Legion. Sial lah Legion. Dernier agent op for. Legion kat area ni. Wuuu. Trip. Asal. Bapak dia ni hunter. Kat atas. Kat luar. Nice. Tak apa Zul, aku selamatkan kau Zul. Eh Amir, yeah. Aku selamatkan kau Amir. Asal dia tak kena trap. Siapa baling tu? Zul. Haa. Terus Zul je. Kat aku ada apa? Mana? Dia ambil engkau ni. Si vous restez dans cette zone, l'ennemi vous repérera. Vous avez été repéré. Dekat mana? Kat bawah. Jom. Kat bawah. Dekat drum kat bawah. Oh ni, kiri kiri ni. Je recharge. Baik dancer. Dernier agent op 4. Oh wow, drone. Drone ennemi en approche pour scanner. Oh, vous êtes exposé. Hop 4